tahun 2018 ni sangat bermakna. Selepas 20 tahun rasanya kami tak duduk sama sebagai adik-beradik. Inilah saya rasa sangat best. Keluarga mak ramai nak. Anak Nida, Rosli, Razi. Oh, anak tak ramai nak. Tapi cucu ramai. Kami keluarga start dengan rumah tinggal dulu. Kami pun bukan dari keluarga yang senang. Kalau keluarga senang, tak duduk dekat situ lah kan. Mak memang suka membantu orang sebenarnya. Dalam keadaan rumah yang kecil, sempit, dia panggil adik-beradik sekali tinggal. Sometimes we swim in lombong. Suka mandi lombong, tapi mak nak sihat. Jangan mandi lombong, nanti mati. Walaupun sekali-sekali jumpa, kami tinggal berasingan. Tak tahu macam mana. Apa dia buat? Apa dia buat? Mak okey ke tak okey? Mak okey ke tak okey? Ha. Kami perlu cari satu rumah yang sesuai. Banyak jugalah tempat kami pergi. Dapat tahu ada projek Southville ni. Dan ianya sangat sesuai lah. Ada 6 bilik dengan akak yang ada ramai anak. Dengan amenities yang ada di Avens Residences, sangat besar dengan tambah permainan. Memang akan gaduh lah sikit dengan barang bersepah semua. Yang kemas, saya juga yang kemas. Itu biasalah untuk adik-beradik. Kena bertolak ansur sikit lah. Pai suka makan ramai-ramai lah. Kita macam main ramai-ramai. Pakcik, dia memang suka layan anak-anak buah dia. Dia akan main game. Sebagai pakcik, saya akan cuba sediakan bilik game ataupun bilik tengok movie. Selagi hayat mak masih ada, seboleh mungkin kita akan cuba bahagiakan mak. Sebelum mak mengembuskan nafas yang akhir, anak cucu keliling mak. Mak rasa seronok. After talking to Mak's family, we felt very touched. The moment you meet them, you can feel the chemistry, they really love one another. So we felt honored that they decided to share that story with us. Because of that, we wanted to do something special for them in light of this Raya spirit. We heard they like to eat together, so we organized a buffet for them to buka puasa. We also heard that Tok Ma has diabetes. So we actually had this low-sugar, diabetic-friendly kueh lapis. Kak Nida shared about this one special photo of Tok Ma's which she wanted to frame up. So we enlarged it, we touched it up and we framed it up nicely and we presented it to Tok Ma. Gambar mak macam muda nak. And of course, a big family like this should have a portrait taken for Raya and we knew just the right person for the job. Normally, that if we wanted something, we would go and buy this something. Exactly what we imagine, but somebody else giving it to us. Yeah. This is like impian menjadi kenyataan. Impian raya.